Sebab sekarang dah banyak pelaku pedofil tu, pelaku seksual tu, orang yang kanak-kanak tu kenali. Jadi kita bersama dengan Puan Fijar Ramli selaku seorang developmental psychologist untuk membincangkan topik yang seringkali menjadi ketakutan buat para ibu bapa. Sebelum itu, selamat datang Puan Fijar. Terima kasih. Terima kasih menjemput saya sekali lagi, Fijar, dan kita berjumpa lagi. Ya. Yeah. Jodoh kita panjang, alhamdulillah. Insya-Allah. Okey, bila kita bercakap berkenaan dengan topik kita iaitu sentuhan selamat versus sentuhan tak selamat, mungkin Puan Fijar sendiri boleh kongsikan bersama dengan kami apakah definisi sentuhan selamat dan apakah definisi sentuhan tak selamat. Silakan. Okey. So, biasa bila kita sebut tentang sentuhan selamat dan tak selamat ni kan, biasa kita akan kaitkan dengan anggota badan. Kan? Anggota badan yang bahagian sulit kan, genital area tu memang kita kata kalau sentuh kat situ maknanya tak selamat lah kan. Cuma saya nak tambah sikit untuk kongsi dengan Fiza, dengan rakan ayah sekalian kan. Kita kaitkan, ajar anak untuk kaitkan sentuhan tu dengan emosi. Kaitkan sentuhan dengan emosi. Sebab apa tahu Fiza? Sebab sekarang dah banyak pelaku pedofil tu, pelaku seksual tu, orang yang kanak-kanak tu kenali. Jadi bila diorang kenal, so diorang dah tahu okey tempat mana yang dia boleh sentuh supaya kanak-kanak tu trust mereka untuk next step. Kan? Tapi itu yang kita kena ajar untuk kaitkan sentuhan dengan emosi. Sentuhan yang selamat adalah sentuhan bila mana anak-anak disentuh di bahagian-bahagian yang boleh disentuh lah kan, bukan bahagian sulit. So dia rasa happy, tenang, bersemangat. Macam kita tepuk bahu, say good job kan, ibu ayah usap ubur-ubur kepala kan, so anak jadi tenang. Sentuhan yang tak selamat adalah sentuhan yang dikaitkan ataupun anak berasa takut, malu, bimbang dan keliru. Fiza, keliru tu pun penting. Dia adalah salah satu orang kata emosi juga. Ibu ayah kena tahu emosi dia bukan gembira dengan sedih je, dia ada banyak lagi. So kita kena ajar anak untuk cam setiap emosi tu lah. Keliru tu contohnya okey, bila orang yang dikenal kan pegang dia, tapi dia dah mula sentuhan tu dah orang kata lain rasa kan. So dia dah what happen? Kenapa macam lain? So itu adalah satu contoh dia keliru lah. So bila mana anak disentuh dan dia rasa emosi tu, maksud itu adalah sentuhan yang tidak selamat. Baik, dan bila kita bercakap berkenaan dengan pendidikan seksual, okey, kalau macam di Malaysia, pendidikan seksual ini tak dianggap sebagai pendidikan yang penting. Kalau kita nak bandingkan dengan pendidikan seperti belajar bahasa Malaysia, pendidikan Islam, pendidikan jasmani dan sebagainya. Tetapi kenapa sebenarnya pendidikan seksual ni seringkali disalah anggap di kalangan masyarakat Malaysia? Silakan. Macam Fiza cakap tadi kan, isu ni orang kata nak sebut pun kita jadi risau, sensitif kan, takut kita tersalah ayat, orang lain salah faham kan. Tapi pendidikan seksualiti ni selalu disalah anggap sebab ada sesetengah individu yang mungkin nak keluarkan berkenaan dengan seksualiti ni, mereka bukan pakar dalam bidang tersebut. Jadi mereka cenderung untuk pilih topik-topik yang berkaitan, contohnya tingkah laku seksual sahaja, ataupun mereka menseksualkan topik tu. Dan seperti yang Fiza sebut tadi juga, kita orang Melayu kan, adat, malu kan. So faktor budaya pun memainkan peranan yang penting kenapa pendidikan seksualiti tu disalah anggap. Sebab kita jarang nak bincangkan isu sensitif ni di kalangan umum. Tambah pula yang tadi orang kata apa, persepsi negatif yang bila cakap pasal pendidikan seksualiti je tingkah laku seksual. Sebenarnya dia ada banyak komponen lain. Sebenarnya matlamat pendidikan seksualiti kepada anak adalah untuk kita ajar anak kenal diri mereka, ajar anak hargai nilai diri mereka yang tinggi nilainya tu, dan mengelakkan mereka daripada dimanipulasi oleh orang lain lah, baik secara tingkah laku ataupun verbal. Baik. Dan untuk pengetahuan anda semua, pendidikan seksual ni bukanlah kita anggapkan bahawa hanya terdapat di sekolah saja. Pendidikan seksual sebenarnya perlu juga kita titik beratkan dari rumah lagi. Dan ada di kalangan ibu bapa sebenarnya Puan Fijar yang kadang-kadang tak tahu nak mulakan daripada mana. Seawal umur berapakah sebenarnya untuk kita mengelakkan anak-anak kita daripada menjadi mangsa pedofil, dan juga macam mana sebenarnya untuk kita mengajar anak-anak kita bahawa ini adalah sentuhan tak selamat andai kata ada sesuatu yang berlaku kepada tubuh badan mereka? Okey. So, untuk soalan yang pertama, ibu ayah juga perlu tahu kan, guru-guru perlu tahu bahawa perkembangan seksualiti tu dia dah bermula sejak bayi. Dia dah bermula sejak bayi. Jadi daripada peringkat bayi sebenarnya kita dah boleh terapkan aktiviti-aktiviti yang sesuai untuk memastikan anak kita mendapat perkembangan seksualiti yang adaptif lah. Apa contoh dia? Contohnya usia 2 tahun ke bawah, kita ajar mereka untuk kenal diri mereka, untuk kenal setiap anggota badan mereka dan fungsi dia, termasuk bahagian sulit lah. Fiza pernah tak tengok orang ibu ayah, dia main dengan baby dia dengan cermin, depan cermin. Itu adalah salah satu aktiviti untuk mengajar bayi itu mengenali diri mereka dan membezakan diri mereka dengan orang lain. First, kita bagi dia tengok cermin untuk dia cam, okey, mana mata dia, sini mata, sini telinga, sini hidung. Lepas tu kita main sama-sama dengan mereka. So kita tunjuklah, okey, ini hidung mami, ini hidung awak. Okey. So itu sebenarnya adalah salah satu aktiviti untuk perkembangan seksualiti yang baik. Okey. So bila peringkat 2 tahun ke atas pula, kita dah start usually dah start potty training semua kan. So kita dah start untuk ajar mereka kenal apa beza public places, private places, di mana nak buang air. Okey, public places ni sesuai tingkah laku yang bagaimana, private places ni sesuai tingkah laku yang bagaimana. Sebab kadang-kadang kalaupun mereka sentuh diri mereka sendiri, tapi di bahagian yang tak sepatutnya di tempat awam kan, itu pun jadi salah satu tingkah laku yang tak sesuai kan, Fiza. Okey, so kita kena ajar mereka pada umur itu membezakan tempat-tempat lah. So saya akan kongsikan ni tips saya sendirilah sebelum episod ni. So saya cuba ringkaskan untuk ibu ayah lebih faham. BERE, BERE. Okey, so B stand for body parts, E emotions, R, recognize the red flag, and last E will be emergency calls. Okay, yang pertama B, body parts. Okay, matlamat dia adalah macam saya katakan tadi, kita ajar dia untuk kenal setiap anggota badan dia dan fungsi dan bahagian mana yang boleh disentuh oleh orang lain, tak boleh disentuh oleh orang lain, juga bahagian badan mana yang mereka tak boleh sentuh kan, walaupun di tempat umum. Okay, kita start dengan bagi knowledge tu dulu. Sebab sentuhan selamat atau tak selamat ni kita nak tentukan dengan yang tu dululah kan. Okey, yang kedua kita pergi kepada emotion. Kita ajar anak untuk kaitkan setiap sentuhan tu dengan emosi mereka. Rasai ketika itu. Takut, sedih, keliru, bimbang, keliru, itu maksudnya itu adalah sentuhan yang tidak selamat lah. Okey. So yang ketiga adalah recognize the red flag. Okey, ini yang penting yang saya kata tadi, haruan makan anak tu. Dilakukan oleh orang yang dikenal kan. So recognize the red flag. Sentuhan yang tak selamat berlaku bila dia disertai dengan red flag ni. Yang pertama, dibawa ke tempat yang tertutup, ke tempat yang bukan kebiasaan dia. Okey. So red flag yang kedua adalah bila ada kata-kata ugutan. Jangan bagi tahu ayah, jangan bagi tahu cikgu. Okey, so adalah antara red flag lah. Okey, yang ketiga adalah disertai dengan tingkah laku menyakitkan. Maksudnya dia pukul ke untuk menakutkan kanak-kanak tu kan. So kita boleh ajar anak bahawa itu adalah red flag walaupun dilakukan oleh pakcik, abang, even doktor yang dia, mak dia selalu bawa untuk check up pun kan. So maksudnya dia kenal lah, dia kenal. So kita itu dia boleh kenal pasti bahawa sentuhan yang tidak selamat. Okey, dan yang keempat, E yang keempat adalah emergency calls lah. Maksudnya kita ajar anak bagaimana untuk lari daripada situasi tu. Ikut tahap perkembangan mereka. Kalau yang kanak-kanak kecil ni boleh menjerit, berlari-lari lah kita ajar dia kan. Okey, kalau yang besar sikit kita boleh ajar mungkin hafal nombor telefon emergency, hafal nombor telefon parents kan. At least bila dia lari tu orang lain yang jumpa tu dapat tanya, oh mak siapa, nombor telefon mana, dia boleh call. Baik. Okay? Untuk anak lelaki, apakah yang dikira sebagai sentuhan tak selamat? Dan bagaimana pula perbezaan andai kata sentuhan selamat dengan sentuhan tak selamat bagi anak perempuan? Kerana saya merasakan bahawa anak perempuan ni adalah di antara yang seringkali menjadi mangsa untuk kes-kes sentuhan tak selamat ni. Okey, sebenarnya Fiza, dia tak ada perbezaan yang spesifik untuk kanak-kanak lelaki dengan kanak-kanak perempuan. Sebab kita tahu kalau buat gangguan seksual kepada kanak-kanak ni, pedofil kan kita panggil kan. So kita kena pasti dulu profil pelaku ni macam mana. Pedofil ni dia tak kira jantina. Dia nafsu dia kepada kanak-kanak. Sebab tu dia ada terms yang spesifik. So kita kena pasti dulu profil dia macam mana. That's why saya kata tak ada perbezaan yang spesifik lah. Sama tips-tips yang saya jelaskan untuk mengetahui sentuhan selamat atau tak selamat tu, yang pertama dari segi anggota badan lah, yang macam mana, bahagian badan mana yang boleh disentuh, tak boleh disentuh, dan kaitkan dengan emosi. Sebab even kanak-kanak lelaki pun dia masih, orang kata, kecil, masih takut lagi kan. So dia cepat untuk rasa takut, bimbang, keliru kan. Jadi senang untuk kita ajar anak. Even anak lelaki pun, okey, kalau abang rasa takut, tiba-tiba ada pakcik ni datang ke, abang ni datang pengang-pengang, abang rasa takut, abang rasa malu, maksudnya itu adalah sentuhan yang tak selamat. Sama juga dengan kanak-kanak perempuan. Okey, apa yang perlu macam saya sebagai para ibu untuk ajarkan dekat anak-anak saya supaya mereka tak menjadi mangsa kelakuan seksual dalam ahli keluarga. Mungkin ada di antara tips yang paling senang untuk saya terapkan kepada anak saya, apa-apa jadi, bagi tahu mama. Umur berapa juga yang saya perlu didik anak saya, apa-apa sekalipun yang terjadi, bagi tahu kepada ibu bapa. Silakan. Okey. So saya sarankan biasa kita start 2 tahun lah. 2 tahun bila walaupun dia mungkin tak boleh bertutur, tapi at least dia boleh menjerit ke kan, dia boleh berlari ke kan. So kita ajar situasi mana yang dia luar daripada kebiasaan. Contohnya bila pakcik dia datang ke kan, abang saudara dia datang ke kan, biasa mereka buat main sama-sama. Tapi main apa yang Fiza boleh perhatikan, apa yang biasa diorang main, so that Fiza boleh ajar anak bahawa okey, kalau abang atau pakcik bukan main ni kan, contoh main dolls kan, okey main dolls sama-sama dengan dia, kalau anak perempuan kan main doll, tapi dia dah mula pegang dolls kat tempat lain, so ini bukan tingkah laku biasalah, so boleh ajar anak kenal pasti macam tu. Main ni boleh, main ni tak boleh. Tapi Fiza kena apa, ibu ayah kena, orang kata apa, selalu observe lah, observe macam mana situasi anak di rumah. Kalau family dia datang kan, pakcik dia datang, apa aktiviti yang biasa mereka buat, okay? Supaya kita dapat bantu anak kenal pasti situasi mana yang dah bukan kebiasaan. Dah bukan yang selalu mereka buat. Tapi kalau saya lah yang penakut macam ni, silap hari bulan saya akan ikat je anak saya dengan saya. Okey, tapi apa pun mungkin ada di antara tips-tips yang mungkin para ibu bapa kita boleh rasa tenang, rasa selamat, lagi-lagi bila mereka menjadi mangsa kepada pedofilia. Sebab kita tahu bahawa menjadi mangsa pedofilia mungkin adalah boleh menyebabkan mereka menjadi trauma, boleh menyebabkan mereka akan menjadi addicted kepada perlakuan seksual tersebut, dan yang ketiga mungkin akan menyebabkan mereka merasakan bahawa mereka tak layak untuk berada dekat dalam dunia ni apabila menjadi mangsa pedofilia di awal usia. Tips yang mungkin boleh dikongsikan oleh Puan Fijar supaya mereka dapat lari daripada kemelut menjadi mangsa pedofilia ni, silakan. Okey. So tips pertama dan yang paling penting, kalau parents notice ada perubahan tingkah laku, perubahan emosi, contohnya kan anak tu selalu dia suka dengan hobi tu, tapi tiba-tiba dia jadi tak suka. Ataupun bila dia tidur malam, dia selalu ada nightmares, menjerit, bercakap masa tidur kan, yang bukan kebiasaan dia lah. Okay. So itu adalah antara red flag yang menunjukkan bahawa parents perlu dapatkan konsultasi daripada pakar lah. As a developmental psychologist sendiri, kami ada assessment untuk kita menilai sama ada tingkah laku seksual itu, emosi itu adalah setara dengan perkembangan dia ataupun ia adalah kesan daripada dia telah didera secara seksual ataupun disentuh secara seksual tanpa kerelaan. Sebenarnya ada assessment on that lah. Usually as a developmental psychologist kita akan cater on that. Alright. Dan antara intervensi yang kita suggest kepada parents kan, kita akan start untuk stabilkan dulu emosi. Maksudnya kalau anak tu terlalu takut, terlalu bimbang sampai dah ganggu tidur kan, so mungkin untuk permulaan kita akan lakukan desensitizing. Maksudnya kita bantu dia cam emosi dia. Okey, kita bantu dia untuk ada coping skill yang baik kan, untuk dia uruskan emosi dia, rasa lebih tenang. Okey. Dan kalau memang ada yang Fiza sebut tadi, ada yang bila dia dah didera secara seksual, disentuh secara seksual, dia boleh jadi addicted. Bila addicted kepada tingkah laku seksual tu, ada intervensi lain yang lebih, orang kata yang lebih kompleks rumit lah, di mana dia mungkin perlu melalui sesi itu terus menerus dengan psikologis di samping dengan intervensi dekat rumah. Okey, baiklah, diharapkan perkongsian yang telah pun dijelaskan oleh Puan Fijar tadi selaku developmental psychologist sedikit sebanyak mampu untuk membuka mata kita berkenaan dengan perbezaan sentuhan selamat versus sentuhan tak selamat. Kenapa sebenarnya untuk kita tahu berkenaan dengan topik ini, diharapkan agar anak-anak kita tak akan menjadi mangsa kepada perkara-perkara yang tak diingini, insya-Allah. Jadi kepada anda semua yang mungkin menonton Tanya Pakar Pa&Ma, jangan lupa untuk klik like, share, subscribe sahaja semua social media yang berkaitan dengan Pa&Ma supaya sedikit sebanyak kita akan dapat berkongsikan topik-topik yang menarik khas untuk anda. Diharapkan jodoh kita akan berpanjangan sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih sekali lagi kepada Puan Fijar di atas perkongsian. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.